Faye. Lelo Poklo. Poklo. Ah, sama nama. Lelo Poklo. Oi, tele. Tak hawa nama nama ina. Mumi aye. Mumi. Yo Faye. Lelo Poklo. Poklo. Ah, sama nama. Lelo Poklo. Oi, tele. Tak hawa nama nama ina. Mumi aye. Mumi. Wah, udah mau ke Pulau Lawu. Ke Pulau Lawu. Jali. Mumi aye sama. Mumi Pulau Ina. Mana kita memukul juna kuacar. Lucu lah lah, mana? Kuacar. Kuacar lah cuma. Jadi mana? Mana aku dah kumpul banyak beli lagi lah na. Beri tak cukai. Ayo cuma beri kali dalam beli. Nen minyak lah nen. Bangusai, bangusai. Ay bangusai. Lari lah ina. Tapi kita mandi aku beli lagi. Nenek aku lah lari. Lari lari. Kue tu nak, nak tahu mana? Kue kue bermuak, kue dapat perhawan oblo mama. Kue kue mana oba? Kue boleh, boleh. Boleh lo cuci dia. Boleh lo cuci. Boleh. Kau lo teralif lah. Teralif lah. Le puda, le dua tahun muka. Pergi le dua tahun muka. Dua tahun muka. Muka judul siapa? Wah, tiba tiba aku dibunyi aja no. Kue bicara le kalah kiri, kuasa. Vale, uau, muito chupa chada. Olha ali, né? Olha ali, bota babá lá, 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 e muito chupa. Ah.